Assalamualaikum guys, welcome back to my channel guys. Okay, hari ni kita mancing lagi guys. Hari ni aku komplot bersama dengan Hikmas. Yo, dia nak pergi mancing ke, dia nak pergi take away? Okay guys, aku dah sampai lokasi hari ni. Tapi itulah air surut, kita orang tunggu lewat hari ni. Tengah tunggu air pasang, so kita lepak-lepak lah dulu. Kepada yang dah like aku punya, dah like dan subscribe aku punya channel, aku ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dan kepada yang baru sampai ke aku punya channel, jangan lupa like, comment and sub itu cuma guys. Stay tune, air pasang nanti kita lancar. Okay guys, aku dah siap setup semua guys. Dah siap setup, tapi air baru nak pasang dalam pukul 1. Hari ni turun lewat sikit guys, pukul 1 baru air pasang. So tunggulah ke mana, kita lepak dulu, layang mata dulu, layang awet dulu. Ada orang layang awet dulu, layang awet layang TikTok dulu. Bot dah set up, nak layang balik, nak layang dah boleh lalu, tapi aku tak nak lagi. TikTok pun minta. Okay, stay tune. Semoga ini ada strike. Air pun cantik ni, tak ada halus, tak macam aku datang sebelum ni ada halus. So tengoklah guys sana. Aku dah lancar dah. Alhamdulillah air dah naik. Kita orang nak setup dulu apa yang perlu. Tengoklah hidup lagi macam mana guys. Ada hasil tak hasil, sebab air ni pun cantik. Harus tak kuat sangat, macam aku datang itu halus. Tengoklah, hari pun nak hujan guys. Dah gelap lah guys. Apa kata Ikhman? Agak-agak ini gasak tak gasak? Gasak on bekat doa ibu bapa. Dah strike yang pertama. Gerung guys. Tengok gerung boleh ni. Mah. Boleh ni. Sal. Settle berasal. Okay. Tengok gerung guys. Strike yang pertama lah. Tak jadi ni. Seminit. Tekun tak strike lagi ni. Tekun miss. Tengok gerung guys. Gerung pun sedap tu. Apa ada tak wakil? Abi umpah batik. Gaya yang ada abi umpah kita? Dah lah. Lama sangat biar yuk eh. Rupa mereka banyak tu gaya. Oh kalah abis misa ni. Keluk tu anak nelayan ni. Guys, anak nelayan dah strike guys. Pakai batu saya apa tadi? Start gerung lagi ke? Ikhmas start lagi guys. Kita tengok ikan apa yang dia dapat. Aku rasa gerung lagi, tengok getar-getar. Nak mencari group. Tak ada apa lagi. Gerung ke group ni? Masuk kasar eh? Gerung lagi guys. Memang ini serangan gerung je lah kita. Ya Allah. Eh tak apa. Aduh. Rezeki dia nak makan upah sekali lagi. Aduh, layang geronya guys. Kat lain tadi tak ambil. Strike off camera kan. Strike off camera gerung lagi. Memang kena serang gerung lagi. Alah, solid pula. Kena serangan gerung je ni guys. Ikan kasar-kasar tak ada lagi. Pasal agak gerung ni, pasal agak. Gerung je guys. Jana upan kita ni. Agak, boleh kau gerung je ni. Gerung, kucing gerung macam ni ada. Air macam ni buat, buat asyik dia. Pakai udah kopek pula.
master tu guys. Tunggu master naik kalau ada. Tak boleh lalu, boleh lalu tali. Geruk-geruk kecil. Gerong juga. Gerong lagi guys. Hari ni gerong je. Hari ni hari gerong menyerang umpan. Gemuk dia nak ke besek. Gerong je. Alhamdulillah gerong pun gerong guys, rezeki. Dok. Gemuk makan udang seko. Tamak. Kena gue kaki awal-awal. Gue kaki gue ko. Dia tak ada makan kaki. Mana kasar ni mah? Pak Rani, aduh, itulah. Saya molek, saya bare. Tak ingat saya nak naik pula. Gego naik. Layang gerung juga sini guys. Gerung pun gerung. Rezeki, garung pun sedap. Mana geruguk ni? Aku mah strike lagi guys. Gerung ke geruguk? Nak ke tak? Nak ke gerung? Geruguk. Gerung, kalau kata geruguk-geruguk, gerung lah. Aku try main jeep guys. Gerung, hari ni gerung. Cula, cendol gerong ini. Gerong je ni. Kita tapau gerong. Tapau je lah gerong. Kalau tak makan, kita makan. Kalau jatuh, sorry ya. Bukan nak buang sampah, terbuang. Lama sangat, saya pakai UL guys. Selamat orang yang karun. Tapi sedap lah guru-guru lah. Biar dia lah. Dekat dah lah. Dekat dah. Alah hai. Tak letak. Patah mata. Dekat kat dia punya tu. Garung lah garung. Tak sedap. Ada tak ada. Tuk kasar. Habis hudai tu balik. Reka je. Banyak lagi. Gerong lagi ni guys aku pun ni. Habis hupai dah tu. Ada. Kena lipat ni. Kena lipat kat ikan ni guys. Selalu orang lipat aku. Hari ni kena lipat kat ikan ni. Ada. Gerung. Gerong lagi guys, gerong lagi. Gerong. Lucu, ya tu. Gerong maksudnya, halus eh. Geruk-geruk eh, lawan balik eh. Geruk-geruk, please lah geruk-geruk, jangan gerong-gerong lagi. Gerong lagi guys. Halo, bro.
Geyong lagi, memang kena geyong lah hari ni. Saya nak cari grup-grup. Gua dah telah habis. Aduh, geyong. Kena serangan gerong hari ni. Penuh tong. Ada? Ya, yang sebelum ni seko je gerong. Hari ni berat. Grup-grup tak naik air. Air tu grup-grup saya gerong ni banyak. Saya adik-adik kan. Sekali-sekala dia bagi abang. Tapi hari ni semua gerong. Kalau dah kopek guys, memang banyak lah dia. Baik, gerong pun gerong. Kita goreng pakai, kita makan. Stay tuned. Okay guys, sekarang dah pukul 3 petang. Masih tak ada lagi sisik-sisik lain. Yang ada hanya gerong dengan saja misai je. Kumpau guys, kumpau ikan yang berkualiti. Guru-guru tak naik eh. Angin dah makin kuat petang. Ada hasil lagi lah. Main jeep pun tak makan. Sebab kat sini tak ada karang sangat. Ada? Ada. Ikman strike. Kasar? Saya nak ambil sawah ni. Nak ambil sawah ke? Stand by sawah ke? Layar dia. Kemas tak. Oh, nakal dia. Gaya ke? Grup-grup rasa lawan ni. Dia menunjuk. Nakal. Okay. Alright. Semoga ada rezeki dia. Tengok ikan apa. Alah, duri lah. Duri ya? Menekal elok lah. Hei, guru-guru kasar. Ada. Dah jumpa rumah. Alhamdulillah. Size table guys. Ya. Semua. Barang baik. Boleh ambil gambar. Ini baru panggil ikan guys. Ha. Baru jumpa akhirnya, alhamdulillah. Mana yang kasar-kasar ni guys? Ada. Asyik gerong je ni. Nak cari grup-grup tak ada lagi hari ni. Selalu pok grup-grup sini ni. Grup-grup tak munculkan diri lagi. Hanya gerong je. Tak. Dia ramai ke bawah ni. Duduk berebut umpan. Kita tengok siapa yang kena. Grup-grup sekali. Main dengan gerong kak, 100 ekor udang pun habis. Dia ambil ujung tak letak. Gerong pun gerong lah kan, siapa ada tak ada yang lain. Ada? Dah. Main tepi gerong penuh. Kosong juga? Dekat-dekat, kejap lagi. Balik tengah ambil gerong tengok. Oh. Ni pakar Apollo ni penuh naik ni. Oh, udah. Kopek. Mana nak kopek. Banyak ego dah ya. Layar gerung ni habis udah. 25 ekor dia. Guys, layang gerung je guys. Korang tengok guys. Ha.
Macam ikan besar ambil ke, pada gerung lah. Dia punya senjuk tu macam lekat dah, pada atap pun. Rup, pergi tinggal goyang kok. Oh, macam ikan kerapu. Gerung, gerung. Memang siapa nak makan gerung boleh datang sini. Spot gerung. Lekat pun. Ada lecut. Lecut ke gerung? Ada. Aduh, strike gerung lagi ni guys. Hei, kat diri. Siapa tepi patut lah, kat diri. Ah, ikan duri. Sajun, sajun, sajun. Ikan sajun. Patut kasar apa ni? Lecut lah, Pak. Lecut, lecut, lecut. Sajun. Bersih duri dia. Patut kasar ambil pun. Sanduri, sanduri. Dapat sajen guys. Settlekan sajen sekejap. Kita sambung cari apa, tak gerong. Okay guys, sekarang dah pukul 3:30 guys. 3:30. Geruk-geruk bau seekor je nak guys. Ikan sisik, ikan lesik. Bau seekor guys. Yang lain semua gerong guys. Gerong adui. Angin dah makin kuat ni. Tapi tak adalah mabuk macam hari ni. Itu mabuk guys kat sini kan. Kemana perginya gerut-gerut? Oh, sebut Alun tengok. Dia mari dengan tak khabar. Kita ada lagi masa dalam sejam lebih hari ni. Kita kena balik awal sebab Ikmal kerja malam ni. Kita kena balik awal. Mak Dabi tu menunggu anak mutan, anak dara tu siap lambat juga. Padahal yang tua ni siap lambat lah. Janji pukul 7, pukul berapa baru juga. Lepas tu tinggal ni, tinggal tu tak beli. Setting guys. Baik, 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 baik. Okay guys, aku mahu strike lagi guys. Gerong lagi. Hari ni memang kena serangan gerong je guys. Pompon tak beli. Kalau beli pompon dapat. Apa nak gut-gut Roger, Roger Ikmal. gut-gut baikkan gerong. Roger Ikmal, Roger gerong hari ni. Jom kita bergerak balik ke jetty. Dah pukul apa dah. Tapi tu kita terang dulu.
Okay guys, settle dah macam hari ni. Alhamdulillah ada rezeki sikit walaupun tak banyak. Alhamdulillah ini selamat pergi dah, selamat kembali dah naik darat dah, dah settle semua. Target grup-grup, tapi grup-grup tak dapat banyak, ini dapat seko je, size stable jugalah tapi tak besar sangat. Okey, kepada yang dah tengok video aku sampai habis, aku ucapkan selamat, terima kasih banyak-banyak kerana support aku. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Untuk next video, tengoklah macam mana, ke mana kita nak pergi. Aku doakan korang semua dipermudahkan segala urusan dan dimurahkan rezeki. Stay safe. Assalamualaikum. Bye-bye.